Ambar yami kene kubuar lor Mbappe ke Man City. Threat kandid ke Partey Brokaway. Empat-empat pun kere ke Premier League. Ya kini ke Arngon. Kumbah berkiru balah keleng ke Partey kita pia kene. Bahasa apa Erling Haaland wan penis apa klub Manchester City. Nak keleng ke klub Manchester City. Kelalong lupa kawai ni klub parat pak cung ke Partey. Empat hadian lagi cengot penis apa cung Erling Haaland lagi. Mbak Om dan Shihiru kunu-kunu ke klub. Kabah kam klan lani kabah kam kraw. Banyak ke Manchester City. Kumta kene ke kubur. Wadha kene ke kenti apa kubur ke wamta. Kene ke lapan kene di ke Partey Brokaway. Namar dangha kene ke arti wala itu ke balai no lagi. Mbak nak keleng ke Real Madrid. Kelalong tak ke cengakran berkiru. Kelain mau piye berlaya tu hero tak kila patai kubuar fair fair nak keleng ke pertai bahag ne ayam liur kawan wan nak keleng MVP wan sepenye sono pak kelab ramadan kabri kau ini kelab berapa keleng ke pertai kum tak halor kene kubuar jong MVP pak man stesti kene kelapan kelomar jumbo di kibrio hak kaban nak keleng ke jong kikim lah cius tiap wan sengoto hak kaban kat kum gaji tu jong ke sports bible kabri kau ini ke channel kaban cuk post bah ia ke cing lakai football nak keleng ke jong ka kelab post kene ke cing tho argat kador jong kelen MVP pak kum juru Erling Haaland Haka bahaka ni kijing thol la thol. Benda keleng kelab Manchester City kelab dah mencong ya keran berkilan Mbappe. Benda keleng kejong kah kelab pun pau. Baka kau eh bau new player. 100% ni kelab Manchester City. Kumta lesi lada kani kadeh ya posisi. Kani kan pencium cungai. Ya kini kini kita tim kebanyakan kenduk percaya ke Manchester City. Nomor radon lang Erling Haaland berkumjur kelab Mbappe. Ya kejuk ke tim. Benda keleng sports bible kelab thol hero. Amba kini kini kita tim hapo Premier League. Kim patlong kepalap pen kere. Abangnya tenju bor begini kiaru. Kata Erling Haaland berkilan Mbappe lada kene kicin ko acu ke Man City kaurlong kolej sport.